bersama saya Faiz Subri untuk video saya pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hello penonton semua, anda bersama saya Faiz Subri untuk video saya pada kali ini. Bagi anda yang mengikuti perkembangan animasi tempatan, pasti anda tahu satu tarikh keramat yang akan menjadi sejarah sejarah perkembangan animasi tempatan tanah air, iaitu 28 November ini. Jadi kita sekarang sudah 4 hari lagi untuk menantikan hari tersebut, dan apakah yang berlaku pada hari itu. Dan ya, apalah, 28 hari bulan merupakan Ejen Ali The Movie punya tayangan secara khas, tayangan perdana mereka pada hari tersebut. Jadi sebagai peramal Ejen Ali The Movie, sebagai peramal Ejen Ali episod akhir musim pertama, adalah menjadi tanggungjawab saya untuk membuat ramalan Ejen Ali ramalan Ejen Ali The Movie ni. Atas berkat sokongan anda semua, Alhamdulillah saya berjaya juga bercadang untuk buat ramalan Ejen Ali The Movie dan Misi New. So hari ini saya akan ceritakan pada anda ramalan Ejen Ali The Movie Misi New. Baiklah. Okey, jika anda ingat balik masa kita belajar bahasa Melayu zaman SPM dulu, pasti kita ingat tiga segi yang terdiri daripada empat dia punya binaan plot, iaitu permulaan, perkembangan, kemuncak dan peleraian. Dan untuk dalam prinsip saya membuat ramalan Ejen Ali kali ini, saya akan gunakan prinsip yang itulah. Jadi untuk dia punya permulaan, dia macam biasalah kita diperkenalkan tentang mata, sebab kita dua musim dah tengok Ejen Ali The Movie, kita pun tak tahu secara jelas mengenai, tak tahu secara jelas dan menyeluruh pasal mata. So kita pun akan diberitahu secara jelas lah pasal mata ni. Dan selepas secara perlahan-lahan, selepas iaitu pengenalan itu berakhir dan kita boleh lihat lah yang keempat-empat mereka tu akan pergi ke HQ mata yang baru. Dah tiga kali, dah dua kali dah dihancurkan oleh penjahat. Memang sah-sah lah kita pun diperkenalkan dengan HQ mata yang baru pula. So macam biasalah mereka berempat yang saya masukkan tu terdiri daripada Ejen Bakar, Ejen Alisha, Ejen Ali dan Ejen Comok. Walaupun Ejen Comok tak kelihatan di situ, tapi percayalah dia mungkin ada just dia berkamuflaj bersama mereka. Kan dia boleh kamuflaj Comok tu daripada tak ada kan. So macam tu lah. Dan mereka berempat pun bolehlah berjumpa dengan General Rama, beritahu, berborak tentang masa depan mata macam mana setelah mereka berjaya bina ibu pejabat baru tu. So yelah, buat macam greeting lah macam tu. Dan selain daripada tu juga, Ali diperkenalkan juga dengan Iris New, yang mana membuatkan dia macam tak puas hati, sebab dia guna Iris yang pertama dan Irisnya keluar, tak ke rasa macam disisihkan. Macam korang lah, orang lain pakai iPhone 11, saya pakai iPhone XR, tak ke saya terasa hati kalau macam tu. Dan bila kali dia berlaku, sebab saya kalau ikutkan saya punya lakaran, saya punya ramalan, saya cakap yang selepas ketika mereka perjumpaan tu akan ada siren kecemasan yang menandakan ada askar jahat yang meledak menyerang kawasan cyber raya tu. Jadinya memang gelang kabut lah, diorang berempat kena jumpa General Rama lagi untuk macam briefing pasal perkara ni. Ada penjahat yang ada penjahat berkostum askar baju besi yang
yang daripada kawasan kurang membangun di Cyberraya, menyerang Cyberraya. Jadinya mereka pun diberitahulah, sila pastikan penduduk Cyberraya selamat dan lindungi Datuk Bandar daripada mereka diculik oleh mereka. Mungkin ada sesuatu sebelum tu kan. Ataupun kalau bukan masa tu perkara tu meledak, mungkin selepas mereka pergi ke HQ Mata tu, dia meledak melalui televisyen. Televisyen buat berita tu gempar mengenai askar yang baju besi tu menyerang kawasan Cyberraya. Dan macam-macam lah selepas tu, mungkin mereka berempat tu kena pergi balik ke HQ Mata untuk perjumpaan tu ataupun macam mana. Ya, macam-macam boleh jadi sebabnya ramalan kan. Macam-macam boleh jadi sebabnya kita bercakap tentang benda yang kita tak pasti, tak pasti lagi kebenaran dia kan. So, okeylah, rupanya ni dia. Dan bila kita pun dimaklumkan macam tu, pastilah Datuk Bandar pun akan bincang balik pasal kawasan kurang membangun Cyberraya ni. Sebabnya macam dah benda jahat sekali. Benda jahat, benda berita gempa yang buruk tu berlaku, macam tandang seron terus lah pasal dia punya kawasan tu. Teruslah nak kata nak hapuskan, nak musnahkan tempat tu, nak bangunkan jadi tempat baru. Tadi memang ada setuju tak setuju lah bagi pihak lain-lain kan daripada tu. So macam yelah, bila dah dapat kata putus ataupun dia Datuk Bandar larikan diri daripada perbincangan tu, mungkin lepas tu mereka berjumpa, Datuk Bandar berjumpa dengan Mata lah, Mata, pihak Mata daripada mereka berempat tu bagi amaran kepada Datuk Bandar tu, minta waspada dengan dia punya penjahat yang sedang menyasarkan untuk colek dia lah. So bila ejen Ali berjumpa dengan Datuk Bandar, mungkin masa tu waktu pertama kali Ali berjumpa dengan Datuk Bandar, macam teruja lah untuk jumpa dengan dia bercakap pasal kawasan kurang membangun tu. Sebabnya Ali percaya yang kawasan tu bukannya kawasan tu masih ada orang yang baik yang duduk di kawasan tu. Kita tak boleh pukul sama rata yang orang kat situ tu jahat. Tak boleh. Kira salah Datuk. Awak pukul sama rata. Sekali tengok jahat, awak terus kata semua orang kat kawasan jahat. Tak boleh. Mesti ada jalan baik yang berada kat situ. Terus kita tak nampak. Sebab kita terlalu mengejar pembangunan di Cyberraya, sampai kita lupakan kawasan yang kurang membangun. Ya, tolonglah bangunkan juga tempat yang kurang membangun. Tapi isu ni isu yang okey, boleh dikaitkan juga dengan situasi sekarang kat Malaysia dan juga kawasan-kawasan yang kurang membangun jugalah, yang situasi yang tu. So okey, bila Ali berjumpa dengan Datuk Bandar bersuara mengenai kawasan yang kurang membangun tu, dia yakin yang tempat tu ada orang yang baik. Jangan dah musnahkan tempat tu. Sebaliknya Datuk Bandar kena bangunkan tempat tu juga. Tapi Datuk Bandar keras kepala duk kata. Dan dia katalah, siapa budak Hingusan ni dan apa-apa-apa yang melukakan hati Ejen Ali. Dan ya, sakit hatilah. Dua kali sakit hati tau. Dahlah Aris Mio tu satu. Lepas tu Datuk Bandar keras kepala. Tak ke sakit hati? Jadinya bila Datuk Bandar tu diculik buat kali pertama, saya rasa yang berdasarkan saya punya lakaran saya buat ramalan, memang biasalah sebelum-sebelum tu mungkin ada berlaku yang Ali berjumpa dengan sebelum saya nak cakap mengenai dia punya colekan Datuk Bandar pertama, mungkinlah Ejen Ali pernah jumpa dengan dia punya perempuan daripada kawasan kurang membangun tu, nampak macam hebat. Mungkin dia ada wira unsung hero kat situ kot, insyaAllah. Dan dia penatlah berhasrat saya nak jumpa dia lepas ni. Jadinya bila Ali pun kecewa dan dia pun tak nak bersama dengan Mata, so tak nak
pasangan mata. So dia buat keputusan untuk berjumpa dengan perempuan tu dan untuk jadi sertai mereka lah, untuk jadi adiwira sebenar Sivuraya kot. Macam tu lah lebih kurang dia. Actually, tapi berdasarkan saya punya lakar ramalan saya, saya susun colekan pertama. Lepas tu Ali tak nak bersama mata, colekan pertama, colekan kedua. Tapi kali ni saya guna voice recording record untuk ni, ubah pula idea saya. Ubah pula idea saya kepada mula-mula colekan yang pertama. Lepas tu Ali tak nak bersama mata. Yang kedua ni Ali dengan pihak mata passing dengan dia punya taktik, dia punya serangan ke, macam dia punya strategi lawan penjahat tu, passing kan lah.